saya akan menunjukkan tutorial bagi membina soalan di dalam aplikasi Telegram sahaja. Kita boleh bagi soalan kepada pelajar secara spontan. Contoh dia untuk kuis pendek saja. Biasanya saya akan bagi sebanyak 5 soalan untuk kuis pendek supaya pelajar boleh menjawab soalan secara spontan dan saya menyimaknya dengan cepat. Okey, kita cuma perlu ada aplikasi Telegram saja. Kita buka, kemudian dekat atas ni kita just type POLLR, kemudian enter, search kan. So di atas sana kita ada POLLR untuk bot yang ada gambar seperti pasangan. Ini ada satu soalan yang saya buat sebelum ni. Okay, kita akan gunakan soalan yang sama. Contohnya kalau dia keluar shape all dengan create new poll ni, kita just tekan create new polls. Okey, nanti dia akan keluarkan arahan gradation and question for the new polls, please. So soalan yang saya akan keluarkan contohnya soalan seperti di atas tadi ya. Okey, contoh 5 organ deria utama manusia kecuali. Dan di sini kita gunakan soalan kecuali. Okay. A, kita boleh letakkan pilihan jawapan kita di bawah. Kita letak telinga. Kemudian B, kita boleh letak kaki. Kemudian C, kita letak mata. Dan kemudian D, kita letak lidah. Okay, biasanya soalan macam ni adalah soalan bagi sekolah rendah, sains sekolah rendah. Okay, selepas kita habiskan menulis soalan dan pilihan jawapan yang kita perlu berikan kepada pelajar tadi, kita cuma perlu tekan butang yang segitiga di sebelah kanan ya. Okay, kita enter dan dia akan keluarkan lagi satu arahan. Okay, now that we got a question, please send answer option to your poll. Jadi kita kena create jawapan pilihan jawapan di mana pelajar perlu tik pada salah satu jawapan yang kita akan buat. Okay, contohnya A saya jawapan A. Kemudian ignorekan yang warna merah tu. Kita dapat A tadi, kemudian kita enter saja. Ataupun kita nak tulis terus A tu adalah telinga. Enter. Kemudian B kaki. Enter lagi. Kemudian C mata. Enter. Kemudian D adalah lidah. Okey, nanti dia akan naik ke atas. Pilihan jawapan kita tadi dia akan naik ke atas. Dan ini adalah soalan dan di bawah itu adalah pilihan jawapan di mana ia akan menjadi butang-butang bagi pelajar untuk menekan. Okey, kemudian selepas kita selesai saja create soalan dan jawapan, kita klik saja butang dan di sini. Okay. Dia akan keluar share poll ataupun create new poll. Create new poll adalah untuk kita buat satu lagi soalan dan next. Okay. Biasanya selepas kita buat satu soalan, saya akan hantar terus. Kemudian baru buat soalan yang kedua dan hantar. Soalan ketiga dan hantar lagi dan sehingga soalan yang kelima. Okey, kemudian kita klik share poll, klik, dan kita akan pergi ke kelas, grup kelas di mana kita nak hantar soalan tadi. Okey, saya nak hantar ke grup 4K5 dan di sini tak detect kan. Kalau dia tak detect, kita boleh patah balik. Kita klik semula share post dan dia akan kita pergi 4K5 semula.
Dia mesti keluar seperti ini ya. Dia ada keluar seperti ini, dia ada 3 pilihan sebenarnya. Kita boleh pilih yang pertama lah, sebab yang bawah sekali ni tadi yang saya buat untuk kehadiran. Dan atas sekali ni kita pilih yang atas sekali ya. Klik dan dia akan terus masuk. Okey, bila dia masuk, kita akan dapati bahawa di bawah ini, di atas ini adalah soalan dan di bawah ini adalah pilihan jawapan. Bagi A, telinga, kaki, mata dan lidah. Contohnya sekiranya pelajar terdapat 10 orang, mereka menjawab jawapan begini. Contohnya mereka jawab telinga, klik telinga, dia akan keluar. Contohnya dia klik telinga. Jadi pelajar tersebut, nama pelajar tersebut akan keluar pada bahagian tersebut. Okay? Jadi di sini kita boleh tengok berapa jumlah pelajar ataupun siapa pelajar yang menjawab soalan yang betul, ataupun siapa pelajar yang menjawab soalan yang salah. Jadi jawapan yang salah di sini adalah kaki ya, sebab soalan dia adalah tentang lima organ utama manusia. Kecuali jawapannya adalah B. Jadi sepatutnya jawapan dia adalah B. Okey, sama seperti dengan kehadiran, sekiranya kita hendak menukar soalan jawapan kita cuma klik pada mana-mana button yang menjadi pilihan kita. Contohnya saya jawab ni kaki, so dia sudah betul lah. Okey, rasanya sampai sini saja perkongsian saya terhadap bagaimana kita nak membina soalan dengan menggunakan Telegram sahaja. Okey, selamat mencuba.